Shoot, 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 shoot! Ivan! Shoot, Ivan! Three! Berat! Kan? Hujan! Emang, mak, mak. Man, mak orang, man. Go, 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 go. Take the ball, man. Tendang. Take. Aman, aman. Sini, aman. Mark green, green, green. Okay, okay, okay. Oh, kena body. Aman. Tengok green, tengok green. Okay, okay, okay. Bring it forward, bring it forward. Come on. Bring forward, Aiman. Malam bawa dia mana Oh, tak ada berhenti tadi. Okey lah tu. Bila jadi mesin-mesin lah. Oh, ikut mesin. Bila ikut. Oh, tarik. Bagus. At least dia ada idea bila nak buat bola di bola.
Ah, shoot, bawa. Sebelum turun. Tim, minta bola, Tim. Minta bola, minta bola. Leon, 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 send the ball. Okay, good. Alamak. Clear, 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 clear. Oh, jatuh. Okay. Okay, good, good, good. Cute, yeah.